Kau ikut. Dan hari ini kita lihat nasib yang sama diterima oleh Al-Fadhil Ustaz Ahmad Usam yang dapat surat dua kali dah Ustaz. Tiga empat kali dah dapat surat. Hebat Ustaz. 3-4 kali dah dapat surat amaran daripada kerajaan Kedah, daripada ISKO. Surat daripada Jabatan Agama yang melarang Ustaz ni masuk dalam masjid menyampaikan tazkirah. Walaupun saya dapat maklumat kata Ustaz di Masjid Sungai Tani baru ni 10 tahun dah. Betul Ustaz? Masjid apa? Masjid Pekat Arang. Masjid Pekat Arang. 10 tahun dah Ustaz Usam ni bagi tazkirah. Duk mengajak orang-orang kampung. Duk mengajak orang di situ. Selama 10 tahun tiba-tiba dikeluarkan surat arahan tidak dibenarkan untuk membuat menyampaikan ilmu. Ini kerajaan orang kafir ke kerajaan orang Islam? Jadi tuan-tuan, suasana yang ada pada hari ini sangat bahaya, terutamanya untuk masa depan generasi kita pada masa akan datang. Jadi tuan-tuan, tanpa melengahkan masa, saya dengan ini menjemput Al-Fadhil Ustaz Ahmad Usam bin Datuk Badaruddin untuk menyampaikan ucapan dan ceramah beliau. Dipersilakan. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. صلوات الله وسلامه على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang dirahmati lagi dikasihi Al-Fadhil Tuan Pengerusi Majlis Ramah kita pada malam ini Al-Fadhil Ustaz Nurul Amin. Yang berbahagia Datuk Seri Jamil Khair bin Haji Baharum, Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Kedah, merangkap mantan Menteri Agama yang cerdik terlalu banyak berbanding dengan haduk ada. Yang berhormat Tuan Haji Muhammad Sanusi Maknur, Pengarah Pilihan Raya PAS Pusat merangkap Timbalan Pesuruhjaya PAS Negeri Kedah. Yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Muhammad Azam bin Abdul Aziz, selaku yang dipertua PAS kawasan Padang Terap. Yang berhormat Tuan Haji Muhammad Razi bin Man Amin, naib yang dipertua PAS Padang Terap, merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Pedu. Yang berbahagia Datuk Haji Ghazali Ibrahim,
selaku timbalan ketua UMNO bahagian Padang Terak. Yang berbahagia Datuk Haji Badrul Hisham, selaku naib ketua UMNO bahagian Padang Terak, seluruh kepimpinan UMNO PAS Padang Terak, tuan-tuan muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapa-bapa rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan izin serta limpah kurnianya pada malam ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan keizinan kepada kita untuk bertemu dan berkumpul di dalam majlis yang kita adakan ini, tuan-tuan. Syukur walaupun kita duduk dalam keadaan hari-hari hujan, tapi malam ni Allah Ta'ala berikan kepada kita cuaca yang cukup baik untuk kita berkumpul. Mudah-mudahan majlis kita berada di bawah naungan rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Buang zat ni, dia kacau. Alhamdulillah, tuan-tuan, kita tengok malam ni kita berkumpul ramai-ramai malam ni, tuan-tuan. Benda yang kita tak pernah fikir selama ni, maklong-maklong, orang UMNO, orang PAS boleh duduk sekali dalam satu ceramah. Kalau dulu kami penceramah PAS ni, tuan-tuan, tangi ceramah PAS, sana ceramah UMNO, sini hentam, sana balai, sana hentam, sini balai. Betul ke tak? Pilihan raya ni saya ceramah parau sorang-sorang, hentam cukup-cukup. Tapi malam ni, tuan-tuan, kita boleh duduk sekali, tuan-tuan. Inilah satu hikmah yang besar selepas pilihan raya ke-14 yang lalu, tuan-tuan. Bagaimana dua parti Melayu terbesar di Malaysia, PAS dan UMNO, boleh duduk sekali. Kalau tak kalah UMNO, jangan harap kami nak boleh ceramah dengan Datuk Jamil Khair. Betul ke tak? Kita duk tengok dalam TV ya. Saya duk jaga sekolah agama rakyat, duk pergi terima duit, duduk dekat pintu sana, dia duk atas pentas. Alhamdulillah, kalah boleh duk satu pentas. Pentas ni pun bukan berapa kuat, kerok-kerak ni. Janilah Datuk, ceramah pas terang ni lah kan. Kira boleh duduk lagi tak apa. Biasa reban pun biasa tu kan. Datuk duk biasa ceramah dalam Dewan Ekon kan. Saya gelak derah malam. Tak gelak derah ni UMNO ke PAS. Jadi hikmah kekalahan dia, tuan-tuan, alhamdulillah. Hari ini kita tengok cukup seronok, tuan-tuan. Saya yang saya tengok seronok pada 14 September yang lalu, kami orang PAS boleh pergi PWTC. Tuan-tuan pernah fikir ke nak pergi sebelum ni? Duk tengok kot luar kerih, duk selang kot tengah bangunan tobat, aku tak masuk dah. Tapi baru ni kita boleh masuk. Mau takat masuk tu tak apa lagi, kena menyanyi lagu UMNO pula. Nyanyi lagu UMNO boleh, tahan kira, kena kibak nerano. Saya jumpa dengan kawan-kawan duk dalam dewan. Mereka kata, ustaz, kita orang PAS kibak nerano ni lari akidah ke tak? Saya kata, tak. Hang kibak, dia kata tak kibak, tengok tok guru baik punya duk kibak atas mendah, dia kata. Benda ni kita tak pernah impi, maklum. Kalau tidak kalah UMNO pada pilihan raya itu, jangan impi penyatuan dua parti terbesar Melayu Islam ni, tuan-tuan. Inilah hikmah terbesar yang Allah Ta'ala tarik sekejap kuasa daripada UMNO dan Barisan Nasional. Satukan umat Islam. Saya yakin dan percaya, tuan-tuan, pada PRU ke-15 kelak, kita tidak rasa takut sikit pun. Bahkan kita yakin dengan izin Allah, kita akan rampas kembali kuasa di Putrajaya. Insya takbir. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, saya pi kepada poin terus. Sebab saya cakap sedap tak sedap dah dekat 20 minit dah. Saya mula pukul 10.05 minit tadi, lah 10.17 dah. Saya kena berhenti 10.40. Saya nak cakap, tuan-tuan, kenapa yang kita kena tolak Pakatan Harapan? Orang kata, ustaz, pasal dia duk kencin kita, satu bab.
Dia bukan takat kencin dah, tuan-tuan ni. Bukan takat hancin dah. Harim dia bagi kat kita ni. Syakibat belanjawan bajet negeri Kedah. Apa ketua pemangkang kita, YB kita akan sentuh. Dia lebih reti lah sebab dia duduk dalam dewan. Kita tak reti. Cuma yang kita duk tunggu-tunggu, tuan-tuan, dalam bajet belanjawan negara dan negeri, kebaikan untuk orang Melayu Islam, terutamanya yang duduk di kampung ni, tidak ada sangat, tuan-tuan. Kalau macam tempat saya di Jerelun, di Kok Diang, bajet baru ni kita nak tunggu Menteri Besar Kedah nak umum ataupun nak sebut tentang padi benih. Padi benih yang ditunggu, tuan-tuan. Saya tanya kepada Yang Berhormat, tak sebut. Tak sebut. Kalau nak pergi menabur, padi kena beli. Kita duk tunggu, tuan-tuan. Kita duk tunggu kalau di belah Kuala Nerang. Bagaimana kerajaan nak bantu penoreh-penoreh getah untuk naikkan harga skrap. Ada dengar ataupun tidak? Jual skrap sekilo, nak beli gula sekilo pun tak dapat. Betul ataupun tidak? Pauli lah lagi. Saya yakin dan percaya hak duduk bawah kemah, duduk bersila kat luar, ada hak pangkah lepas pilihan raya itu. Ada ke tak? Cuba angkat tangan. Datuk yakin, Datuk? Ada, Datuk? Ada, yakin? Ada ramai. Patutlah dia duk main kat kita. Dia kata, ustaz bubuh derah ke, ustaz geram kami. Yang bubuh aku, yang kena halang ceramah pun aku, kan? Sebab tu kita nak tengok, makhluk. Kalau kamu jadi kerajaan, bagaimana kebajikan rakyat kamu jaga? Kita tak mau duk dengar kata-kata daripada pimpinan Pakatan Harapan yang duk main habak dekat kita. Jangan duduk berharap 100% kepada kerajaan, dia kata. Jangan duk harap dekat kerajaan. Kena ada usaha sendiri. Kita tanya, kalau tak boleh harap, yang hampa jadi kerajaan pasal apa? Bukankah tugas kerajaan membela nasib rakyat, menjaga kebajikan rakyat? Betul ataupun tidak? Tiba-tiba duk main cakap, jangan duk harap sangat. Jangan jadi golongan yang terlalu berharap kepada pihak kerajaan. Apa yang cakap ni, tuan-tuan? Dahlah janji bohong tu sepasal. Tadi yang Ustaz Nurul Amin cerita, tuan-tuan pun baca, viral. Sekatan demi sekatan yang kena kepada saya. Saya akuilah, tuan-tuan. Saya akuilah depan Datuk Jamil Khair ni. Waktu Datuk jadi orang kerajaan, kami duk hentam dalam masjid pun derah juga. Tak percaya, tengok balik YouTube lama saya. Saya hayun namno ni pun dulu, tuan-tuan. Korang sikit pada Pakatan Harapan ni lah. Tak ada sekatan. Bahkan saya dipanggil berceramah kuliah bulanan di Putrajaya, di Kuala Lumpur, di jabatan-jabatan kerajaan, di kementerian-kementerian Putrajaya. Kuliah bulanan saya ada. Mai Pakatan Harapan yang kononnya kalau kita jadi kerajaan, kita akan pertahankan hak kebebasan suara. Bila kita bersuara, lepas kad kita. Ha. Pak Long kata, saya tak kata. Saya ulang balik. Pak Long kata pelak. Pelak ni bahasa Kedah, Arab dia panggil filaq, celaka. Bak tu orang Kedah, Pak Long, dia maki guna bahasa Arab. Arab kata filaq, celaka. Boleh ke orang Kedah pelak? Boleh ke orang lah. Macam haram jadah tu bahasa Arab tu. Tuan-tuan pergi ke Mekah, keluar daripada Masjidil Haram. Hak duk jaga teksi tu, tuan-tuan jumpa dengar. Dia kata pada haram jadah. Haram jadah. Ada jemaah saya di Nabi Sidiq itu Arab tu. Dia kata depan masjid duk maki orang. Saya kata tak. Dia nak habak teksi dia daripada masjid haram. Boleh pergi ke Jeddah. Haram jadah. Masjid haram ke Jeddah dia nak habak kan. Boleh ke orang Kedah balik buat maki orang? Haram jadah tu. Hak ni kelebihan orang Kedah. Dia guna perkataan Arab sampai Arab pun tak perasan. Kalau kau belah Jerelun tu, pida. Pida satu, pida dua. Tak tu orang putih. Fida. Boleh kat orang Kedah? Pida.
Macam Pak Long kita kata pelak. Betul ya? Saya tak mau kata. Dah Pak Long kata, saya ulang. Janji dulu tuan-tuan. Sebab apa saya disekat? Sebab saya lantang menentang DAP. Saya tak lawan kerajaan tuan-tuan. Saya abang betul, saya tak lawan kerajaan. Kerajaan tetap lampu merah kena berhenti, saya tak jalan. Nak jalan insurans road tax kena ada, kita bayar. Cuba cari dalam ceramah-ceramah saya yang saya mengkritik pimpinan kerajaan negeri Kedah. Tak ada. Saya tak pernah hantar menteri besar. Saya tak pernah hantam kerajaan Kedah melainkan esko agama Mi'e Saleh. Saya hantam pasal jahat. Saya tak pernah hantam Tuan Mahathir. Tak pernah hantam. Acuk biasa. Apa nama biasalah. Sebab dia cakap memang apa nama banyak. Apa nama? Saya tak pernah hantam Tuan Mahathir. Saya tak pernah hantam Wan Azizah. Kalau pucuk pimpinan negara yang saya hantam Mujahid Isurawa. Sebab apa dia? Korang cerdik. Saya dihalang tuan-tuan. Nak pergi ceramah dekat masjid tu tak boleh. Nak pergi ceramah dekat masjid ni tak boleh. Wak keluar surat. Ada yang tak wak keluar surat. Hanya telefon. Dia kata ustaz. Jabat agama daerah telefon. Sebab apa? Mereka kata tak boleh nak buat kuliah ustaz dalam masjid. Saya kata pasal apa? Tak tahu ustaz, bila kami tanya, tak ada jawapan. Kemarin, pejabat agama daerah Kuala Muda panggil Tok Imam setiausaha masjid pengatur kuliah, jumpa. Senaraikan 4 nama penceramah yang tak boleh mengajar, yang tak boleh ceramah di sekitar Sungai Petani, Kuala Muda. Nama saya, nama saya tu lah, biasa lah, calon menteri pertahanan. Nasi paling tinggi lah, nama saya tu. Nama 2, Ustaz Sabri Arsyad. Nombor 3, Ustaz Wan Hizab. Nombor 4, Ustaz Syarudin Padang Serai. 2-3 orang setiausaha masjid bangkit tanya kepada Tok Qadhi, Tuan Syekh, nak tanya sikit. Ya, pasal apa Ustaz Usam tak boleh? Kita tak ada jawapan. Pasal apa tak ada jawapan? Kita hanya mendapat arahan daripada orang atas. Siapa dia orang atas ni tuan-tuan? Siapa dia orang atas ni? Dihalang tak boleh. Seluruh Malaysia ni tuan-tuan, habis dah kena. Gagah Selangor tak lagi pasal tauliah duk ada. Tak tahulah kalau habis ni lepas nak sambung ke tak. Perak tak boleh dah. Tak boleh dah tuan-tuan. Tambah nak buat kempen beli barangan produk Muslim pun tak boleh nak buat dalam masjid. Tambah nak ceramah lagi cerah masa depan lah. Betul ke tak? Nak buat kempen BMF, maklum. Bukan BMW. Ada maklum tu, mai jumpa saya, dia kata ustaz cakap sikit lah tentang kempen BMW. BMW kereta maklum eh. Ni BMF, Buy Muslim First. Ni orang Kuala Lerang cakap. Orang Kok Diam cakap, utamakan beli produk orang Islam. Saya pun tak faham tuan-tuan. Kita orang Islam, nak ajak orang Islam beli produk Islam, tak boleh. Saya pun tak faham. Lama mana dah duk makan produk orang kafir? Lama mana dah? Makan baru tahu. Lepas kata ada babi dalam tu. Haram tunggu, ada babi pula dah. Beli minyak masak yang tu. Lepas kata yang tu pun ada lemak babi. Babi betul eh. Beli mi kuning yang ni. Ada babi pula. Lama mana dah duk makan babi? 20 tahun dah. Kalau impun sikit-sikit tu, saya perasan seorang-seorang kita 4 ekor babi makan dah tuan-tuan. Nak ajak cukup, kita utamakan produk Muslim. Tak boleh. Saya sebut dalam kuliah,
Saya kritik DAP, saya hentam DAP. Sebab apa tuan-tuan orang tanya saya, ustaz? Sebab apa yang ustaz duduk hentam DAP? Yang ustaz duduk attack DAP? Jawapan mudah. Sebab inilah satu-satunya parti yang sedang serang Islam, yang sedang nak merosakkan Islam. Saya ambil dua ya tuan-tuan pengajaran malam ni. Ada 10 minit ke saya nak ambil dua ya pengajaran. Tuan-tuan cuba tanya diri tuan-tuan. Maklum bisa dengar tak sebuah negara maklum nama dia Israel? Bisa dengar tak? Bisa dengar tak tuan-tuan? Hei orang kalau nerang, bisa dengar tak orang nakal? Bisa. Bisa dengar tak negara nama Palestin? Bisa dengar tak? Awak yang takut sangat ni bisa apa? Tak duduk depan ni ya ni. Kemah belum eh? Biasa dengar ke tak nama Palestin, Israel? Biasa. Saya nak tanya kepada Mak Long. Saya nak tanya kepada Pak Long. 100 tahun dulu, ada tak negara dalam dunia yang bernama Israel? Ada ke tak? Macam mana negara haram ni boleh tertubuh di dalam dunia dan nama dia ada di dalam peta dunia sedangkan dia negara haram? Saya alhamdulillah bisa sampai dua kali dah ke Palestin. Kita tengok nasib rakyat Palestin lagu mana. Kalau dulu Yahudi ni menumpang Palestin, sekarang lepas ada sebuah negara yang negara tu menjadi kuasa besar dunia sekarang tuan-tuan. Tak ada sembang lah Amerika. Amerika tu Israel kecil. Israel tu Amerika besar. Baru ni saya terbaca dalam satu penulisan. Seorang pengkaji politik Mesir, nama dia Dr. Muhammad Mamduh. Dalam satu artikel dia, tuan-tuan kalau boleh duk baca Arab ni, saya tak arti sangat. Boleh sikit-sikit lagu tu lah. Baik sikit pada tuan-tuan lah, boleh anda hantar. Saya atas sikit dia. Tuan-tuan baru balik haji, semang kemah anda hantar. Tu pun tertukar. Ana tu aku, hantar Tuhan. Dia jumpa kita kat Mekah, dia kata, ustaz, ana sampai bila? Mana aku tahu kat hang. Dia nak tanya hantar sampai bila, dia tertukar ana sampai bila? Mana aku tahu kat hang. Saya reti sikit lebih pada tu lah. Kan? Tuan-tuan, bagaimana Dr. Muhammad Mamduh dalam artikel dia, dia sebut tertubuhnya negara haram Israel di atas dunia kerana 6 sebab. Masa tak ada, saya ambil 2 ya. Ni saya nak abang kepada orang-orang Melayu di Naka. Ni yang duk menonton live kita di bawah. Silap-silap Mie Saleh pun tengok. Cuba cek tengok. Mujahid pun tengok. Kik Siang pun tengok. Saya nak pesan kepada yang ada dalam majlis kita malam ni, sama ada yang duduk di depan saya ataupun yang menonton live. Dua pesanan ni tuan-tuan, saya nak minta tuan-tuan faham molek-molek, jangan duk buat. Kalau tuan-tuan buat, tidak mustahil negara kita akan jadi seperti mana Palestin. Lah ni tak ada sembang lah tuan-tuan, Palestin apa nama Israel. Tuan-tuan tengok Pulau Pinang sudahlah. Kita boleh kata Pulau Pinang ni Israel, Malaysia boleh kata lah. Cuba tengok nasib orang Islam Pulau Pinang macam mana tuan-tuan. Pergi ke Georgetown, orang Kodian panggil Georgetown. Cuba tengok nasib orang Melayu sana macam mana. Pergi tengok di balik pulau. Mereka kata balik pulau tempat Melayu. Mana dah tuan-tuan? Berapa kerat dia Melayu Pulau Pinang duduk di balik pulau? Mana dia Melayu Pulau Pinang? Sungai Petani, Kulim. Betul ke tak? Dua sebab. Yang pertama tuan-tuan, kata Dr. Muhammad Mamduh, racun sekular
diletakkan di dalam pemikiran rakyat Palestin. Apa dia membezakan di antara politik dan Islam? Hari ini jadi tuan-tuan. Ustaz jangan duk cakap politik lah dalam masjid. Ustaz tak payah duk main politik lah. Politik bagi dekat orang politik sudahlah tentu ustaz. Saya nak tanya tuan-tuan bisa dengar tak? Maklum bisa dengar tak benda ni maklum? Ha maklum? Hei. Apa nganga-nganga? Orang duk ceramah dia nganga. Bisa dengar ke tak? Bisa dengar ke tak? Dengar apa? Kau nak jawab lah. Kadang-kadang saya duk pergi kuliah-kuliah muslimat ni tuan-tuan. Bila kita sebut politik, ada. Kami tak syok ustaz ni dia ngajak dia duk cakap politik. Tak dengar kat saya, tak apa. Dengar saya bersyarah balik ya. Persoalan saya nak tanya. Sebab tu orang jabat agama, orang jabatan agama tak berani panggil saya tuan-tuan. Berani wak keluar surat tapi tak pernah panggil saya mengadap. Panggil saya. Kalau saya tak betul panggil saya, tegur saya, nasihat saya, betul ke tak? Kadang-kadang mungkin benda tu saya tak nampak. YB kita di Sanusi, ada benda dia WhatsApp kat saya, nasihat saya terima. Tak betul kita terima lah. Panggil saya. Ustaz, ustaz tak boleh bercakap politik dalam masjid. Saya nak tanya pula pasal apa? Mai pula orang kata ni ustaz-ustaz tak biar duk terlibatlah politik. Tok-tok guru tak biar terlibatlah politik. Saya nak tanya tuan-tuan, Rasulullah seorang ahli politik ataupun tidak? Tolong jawab. Rasulullah ni orang politik ataupun tidak? Saya boleh bawa sirah tuan-tuan, kitab sirah saya boleh tunjuk. Bagaimana Nabi berbincang dengan para sahabat dalam Masjid Quba untuk plan, rencana, buat satu perancangan yang detail untuk Islam menawan semula Mekah. Saya boleh bawa. Kau hamba baca kitab tak jumpa. Oh tak boleh, ustaz tak boleh cakap politik, khatib tak boleh cakap politik. Tu yang baru ni saya pergi sembahyang Jumaat, khatib dia cerita tentang peraturan jalan raya dan tolong bayar kompang kat JPJ. Khatib kerja tu ke? Saya duduk kat bawah, saya kata aku tengok khatib ni, aku tengalung dengan katuk peri lah. Panggil saya nak suruh duduk baca khutbah, hang baca lah. Kalau nak suruh saya ni, saya nak berkhutbah, saya nak cakap benda saya nak cakap. Mesej kena sampai. Ni saya nak tanya tuan-tuan duk pergi semayang Jumaat, Pak Long, Pak Long. Mak Long tak pergi semayang Jumaat. Mak Long jangan duk jawab, Pak Long lah. Tuan-tuan faham tak apa yang khatib tu nak habak kadang-kadang? Garu dia nak kata apa? Kena khatib pula dah. Mula-mula Jepun keluar Melaya lu, dia mula dia angkat Tok Imam. Pekelah tak ketak mati. Cakap pun kadang-kadang tak dengar, sengau banyak pada suara. Kena pula ustaz-ustaz lah pula, dia duk guna bahasa-bahasa baru pula. Khatib lama jen. Tu yang jadi dekat satu masjid di Pokok Sena. Cerita 2-3 tahun lepas. Khatib tu, dia ni, dulu, kini dan selamanya, tek khutbah tu kan. Duk cerita, kena solat sunat istisqa musim kemarau. Hat luar masjid, hujan lebat nak mampuih. Satu hari kena tajuk ni pula, tek khutbah tu pula tajuk hari dadah sedunia. Yang buat tu ustaz-ustaz di AADK. Ustaz-ustaz muda ni pula dia guna bahasa baru-baru, intensif, inisiatif, insentif. Tok Imam ni tak ada baca. Tok Khatib tu membaca alhamdulillah. Tajuk khutbah kita pada minggu ini, bahayanya dadah. Okey. Sidang Jumaat yang berbahagia, dadah merupakan musuh nombor satu negara. Di antara dadah-dadah yang selalu diambil oleh anak-anak muda, nak sebut nama dadah tu pening, heroin, morfin, kokain.
Eja pula dalam tulisan Jawi. Heroin dia eja harawau amdah yanun. Dia pun hero. Hero. Hak jemaah kat bawah kata nak bunyi kat mana orang tua ni minggu ni. Tulis Jawi. Hero. Harawau amdah yanun. Dia pun belasa heroin. Mofo'in Koko'in. Hak duk sengguk tepi mimbar tu jaga apa dia duk mencarut Zat. Heroin Harawau Amdah Yanun. Hero Amdah Yanun Inahan Mofo'in Koko'in. Sampai tak mesej di pendang lepas raya buku ni. Jenis tu juga. Baca-baca khutbah lepas raya puasa. Tajuk khutbah kita pada minggu ini akan membincangkan tajuk puih dan pedih. Allah. Budak-budak ada isap rokok kat luar masjid semua celapak masuk ni. Dia kata masuk, weh tajuk sedap ni puih dan pedih kan. Dia eja-eja balik, silap puasa dan fidyah kan. Nak sebut puasa dengan fidyah terkeluar puih dan pedih kan. Puasa apa? Wow, alik sin puasa. Dia pi baca puah. Fidiyah, fadaliyah. Dia baca pedih. Puah dan pedih. Budak-budak luar masuk ketat masjid tu. Mah. Derah maklum. Mah. Masa abu habis dah. 5 minit eh. Maula guni duk baca khutbah sampaikan mesej tuan-tuan. Mai duk mengajak malung. Ho he ho he. Nah. Ha. Tadi ana. Ha. Dah. Berkata musonif. Lah kali tak tahu dia nak kata apa. Balik rumah bini tanya abang, ustaz mengajar apa? Aku pun tak tahu dong. Sampaikan mesej tuan-tuan. Bila ada ustaz yang nak menerang, tak boleh. Orang tanya saya ustaz pasal apa yang ustaz lantang. Saya kata sebab saya ni orang muda. Umur saya maklum 29 tahun. Maklum tengok betul-betul. Nasib saya lah muka lagu 45. Saya pergi ceramah belah kampung Naka Nambua 7-8 tahun lepas. JKK dia, saya tak tahu nama apa. Habis mengeceramah, dia makan dengan saya lah dekat masjid. Dia kata, dia tengok saya. Saya duduk tengah makan. Dia kata, ustaz ada lagi 50. Saya kata, haram untuk ni. Dia kata. Lagu nak ramai nasi sumbat lah mulut dia. Kan? Saya kata bukan takat buta mata, buta perut orang tua ni. Saya ni orang muda malam. Kalau saya tidak perjuangkan nasib bangsa saya, nasib agama saya pada hari ini, pendek kata saya akan hidup 30-40 tahun lagi tuan-tuan. Saat saya tua, dah tak boleh nak berjuang. Adakah waktu tu baru saya nak menyesal? Maklum. Minta maaf saya nak kata. Kalau kasar. Maklum. Tak pergi terasa pula. Pendek kata lah nak. Pendek kata panjang kata lain. Pendek kata maklum dengan saya. Maklum dulu lah kot. Kan? Boleh lah kot tu. Tapi kalau ajar ni tak tahu bisa apa dulu boleh kan. Maklum dulu saya kemudian pun boleh jadi. Ataupun saya kemudian maklum dulu pun boleh jadi juga. Kok mana pun maklum dululah. Negara ni maklum akan tinggal. Untuk kami orang muda, warisi negara. Tuan-tuan, waktu tuan-tuan muda-muda dulu, maklum, paklum muda-muda dulu. Nenek moyang kita korbankan segala-galanya demi kedamaian yang kita kecapi pada hari ini.
Tapi saya nak tanya tuan-tuan, hari ini kalau kita tak berjuang untuk anak bangsa kita ke depan, bagaimana negara yang kita nak tinggalkan kepada mereka? Saya nak cakap lagi tapi masa tak mengizinkan. Saya nak buat kesimpulan. Kita nak bagi kat yang berhormat kita, kepada Datuk Jamil Khair pula nak hayun lepas ni. Cuma saya nak kata satu benda lah. Maklong, Pak Long. Hari ini kita kata Malaysia ni negara Islam. Kita kata Malaysia ni hak orang Melayu. Betul? Eh? Sebelum nama negara kita ni Malaysia, dulu Malaysia ni dikenali sebagai Persekutuan Tanah Melayu. Hari ini tuan-tuan boleh pergi ke parlimen, hak kata negara Malaysia, hak orang Melayu ni, kerana umat Islam ni buta politik. Kita nak cakap politik, nak sedarkan orang Islam, waktu khutbah, waktu kuliah, waktu ceramah, tidak dibenarkan. Akhirnya orang Islam ni jadi buta politik, maklum. Hari ini maklum, Pak Long, pergi ke parlimen, bilang tengok wakil rakyat, ahli parlimen yang duk ada, yang duk bersidang. Daripada keseluruhan ahli-ahli parlimen tu, tuan-tuan, saya nak suruh tuan-tuan balik kaji. Ramai di kalangan ahli parlimen orang Melayu ataupun yang bukan Melayu sekarang. Pergi bilang. Hei orang nakal, sedak kedak dalam parlimen, ahli parlimen yang bukan Melayu lebih ramai daripada yang Melayu. Patut nak dabik dada ni negara kita. Faham ke dah ni? Tuan-tuan nak kata Malaysia negara Islam. Tuan-tuan pi bilang dekat dalam parlimen, di kalangan wakil rakyat Islam dengan bukan Islam, yang mana lebih ramai lah ni tuan-tuan? Tuan-tuan sedar tak yang bukan Islam lebih ramai daripada Islam? Saya nak cerita panjang lagi tuan-tuan, tapi saya nak tinggalkan kepada tuan-tuan fikir. Maklong, Pak Long, kalau hari ini kita orang Melayu Islam tidak bangkit buat perubahan, bagaimana nasib negara kita yang kita akan tinggalkan untuk diwarisi oleh anak keturunan kita? Saya ni orang paling muda. Atas pentas ni saya paling muda. Paling muda. Yang lain jangan duduk berdabik dadah. Hak duduk atas kursi ni, yang berhormat kita paling muda, 45. Betul? Ustaz umur apa tak? 51. Datuk? Datuk umur apa? Dekat 60 lah. Dekat 60 lah. Hak ni tak tahu lah. Lagi tahu lah kan? Dengan Datuk pun tengok. Datuk ada agak misi hitam-hitam. Datuk orang tadi tak ada langsung. Lawak Datuk. Saya paling muda atas pentas ni, umur 29. Maklum? Saya akan lihat anak-anak Mak Long, cucu-cucu Mak Long, anak-anak Pak Long, cucu-cucu Pak Long membesar di depan mata saya. Kalau saya tidak perjuangkan hari ini demi anak bangsa kita, siapa lagi tuan-tuan? Sebab tu saya nak minta kepada orang UMNO, orang PAH, tutup sengketa kita. Tak payah duk tanya lepa ni ikhlas ke? Ikhlas bukan kerja kita, tu kerja Allah. Kita pegang pada zahir. Saya sebut dekat Presiden UMNO, Dato' Sri Zahid Hamidi. Saya kata dekat dia, waktu kami program di Padang Serai. Saya kata, Dato', di hotel, saya kata dekat dia, Dato', tolong jaga kami orang-orang PAH ni. Kami jenis pak-pak lebay ni, duk kena mohong kerap lah. Waktu teruk cari kami, dah senang terajang kami. Datuk, tolong Datuk. Datuk Presiden UMNO, tolong jaga kami. Dia tepuk paha saya, dia kata, Ustaz Husam, selagi mana Zahid Hamidi menjadi Presiden UMNO, Zahid Hamidi akan pastikan PAH tidak akan dipermainkan. Saya kata, Alhamdulillah. Kita kerja bagi elok, tuan-tuan. Sengketa tutup. Tak ada, tak boleh apa. Dah kira tak boleh, tak boleh. Kami nak pergi mana? Hak muda-muda kan? Cukup. Ustaz nak marah. Marah.
Kerana tangan tuan-tuan yang pangkah Pakatan Harapan, masa depan kami lah terancam. Sebab tu kena buat perubahan. Kalau balik, mau takat duk pintar rokok down, haram tak buat kerja, tak ada dengar ceramah. Balik esok duk pintar rokok down, duk sila panggung, pakai kena kat, sependa haram tak pakai, telur duk terunyih, nampak korang. Puih malam ni, puah bubuh lah, puih eh. Pengerusi kita kata dekat bangunan hijau tu SPR buka kaunter. Balik tengok anak-anak kita yang umur 21 yang cukup umur, daftar sebagai pengundi. Tengok menantu kita yang cukup umur, daftar mengundi. Anak-anak saudara kita cukup umur, daftar sebagai pengundi. Boleh ataupun tidak? Boleh ataupun tidak? Tuan-tuan, sebagai penutup. Tuan-tuan tengok tak baru ni yang kantoi isu penjualan IC? Tengok ke tak? Yang kena tangkap berapa ribu tuan-tuan, hak terlepas yang kita tak tahu berapa ribu. Dia lebih kurang hak duk kena tangkap pengedar dadah ni tuan-tuan, hak duk kedarah dadah ni awak tak tangkap, lebih kurang lagu tu lah. Kalau kita tidak tambah pengundi Islam kita, tuan-tuan yang ada harap penyatuan umat ni akan berjaya. Boleh? Cukup sekadar tu dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kefahaman yang baik. Sebagai penutup, sehari habis ceramah, tuan-tuan tengok dekat seliti tu ada grup saya daripada Yayasan Ar-Riyadah. Ada van putih. Tuan-tuan tengok kat sana. Lepas buka meja jualan, saya dah bawa produk saya tuan-tuan. Top Coco. Natang apa tak? Dia bukan menatang. Dia minuman. Dia macam Milo. Hak ni yang kami buat maklum. Dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Serbuk dia. Diterapi oleh ulama. Dengar tak maklum? Tuan-tuan tanya khasiat dia apa dia ustaz? Yang pertama khasiat dia, siapa minum hilang dahaga. Tu khasiat yang utama. Tak percaya, try beli. Maklum Pak Long ada anak-anak cucu yang lembab, otak cepat lupa, ataupun maklum Pak Long yang mudah duduk lupa, spek mata duk tak mata pun duk cari lagi, amalkan. Harga dia sekilo 19, setengah kilo 10 ringgit, yang satu bank ada 20 secet, harga 20 ringgit. Anak-anak kita seawal usia 2 tahun boleh amal. Saya ada budak-budak tahfiz yang main duk ngapai pun tak puan ingat, kita amal ni dengan izin Allah. Yang mana nyanyok, maklum Pak Long hak letih, amalkan. Ustaz, duit tak bawa ustaz eh? Boleh berhutang. Janji bayar. Saya bukan nak kira sangat dengan tuan-tuan. Berhutang. Boleh berhutang ustaz. Berhutang duit kawan, pi beli kat saya. Esok jumpa kawan, bayar balik kat dia. Nah? Wallahu'alam. Mohon maaf kalau terkasar bahasa terlanjur bicara. Maklum? Marah apa? Hei. Marah ke tak? Banyak dah orang duk marah kat saya hari Selasa, mati hari Khamis maklum. Jangan duk cari pasal lah. Nah? Lebih korang minta maaf maklum lah. InsyaAllah panjang umur, murah rezeki, jumpa lagi. Anak Hindu main ulat bulu. Thank you, I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Hidup, hidup. Hidup Islam. Bangkit, bangkit. Bangkit Melayu. Takbir. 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 Walillahilhamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak mana hadut perak tu kan?